Di Muzium Kesultanan Melayu Melaka, Bandar Hilir Melaka ketika ini sedang berlangsungnya majlis penutup dan sambutan peserta ekspedisi menyelusuri laluan penarikan bersejarah dalam tamadun awam Melayu. 40 peserta dari seluruh negara menyusuri perjalanan sejauh 450 km itu melibatkan beberapa perhentian laluan sungai di empat negeri bermula dari Sungai Pahang di Pekan menuju Negeri Sembilan dan Johor sebelum tiba di Sungai Ulu Duyung ini. Samad Majid bersedia di Muzium Kesultanan Melayu Melaka untuk melaporkannya. Silakan Samad. Terima kasih rakan penyampai di studio dan pada ketika ini saudara saya berada di ekspedisi menyelusuri laluan penoraikan bersejarah tamadun Melayu di negara kita. Dan pada ketika ini saya berada di Istana Kesultanan Melaka dan ini merupakan seperti yang dapat saudara saksikan di belakang saya ini ialah perakan masuk ekspedisi daripada mereka. Dan bersama dengan saya ketika ini ialah pengurusi program ekspedisi yang dianjurkan ini. Jadi mungkin Datuk Seri dapat terangkan mengenai signifikan tentang program ini. Terima kasih. Pertamanya kita mengucap syukur kepada Allah SWT. Program yang kita rancang dan hari ini kumpulan ini sampai juga ke negeri Melaka setelah 4 hari kita menyusuri laluan yang telah kita rancang. Dan sebenarnya ini merupakan satu ingatan semula pada sejarah silam di mana kedatangan Tun Teja ke Melaka bersama-sama dengan Tun Tua yang melalui satu laluan yang begitu menarik, yang ada signifikan yang begitu ketara. Bagi kita Kerajaan Negeri Melaka, ini merupakan satu cetusan untuk menghidupkan semula salah satu penarikan daya tarik pelancongan ke Negeri Melaka. Dan kita lihat selama ini pun tidak putus-putus kita mengadakan pelbagai program. Untuk makluman semua bahawa cetusan idea ini datangnya daripada Tuan Yang Terutama Gubernur Negeri Melaka, Tun Datuk Seri Utama Dr. Khalil Muhammad Khalil Yaakob yang memberikan idea kepada kita, kenapa tidak kita laksanakan peringatan semula kepada laluan yang telah lama begitu terwujud. Jadi kita harapkan juga insyaAllah selepas ini akan muncul program-program tertentu, daya tarikan tertentu, bukan saja di Negeri Melaka, malah juga tarikan di Negeri Pahang, Negeri Sembilan, Johor. Jadi kalau kita lihat permulaan kepada ekspedisi ini bermula daripada pekan tempoh hari yang dilepaskan oleh, yang dirasmikan oleh Yang Amat Berhormat Ketua Menteri Melaka bersama Esku Kerajaan Negeri Pahang. Dan kita mengucapkan terima kasih kepada Kerajaan Negeri Pahang juga yang telah memberikan kerjasama yang begitu baik. Seterusnya kita lanjutkan perjalanan kita ke Bera di Kampung Gancung di mana para peserta ekspedisi bermalam di sana dan pada malamnya diadakan aktiviti penceritaan kepada sejarah silam. Diteruskan pula ke Jempol Negeri Sembilan dan akhirnya kita bermalam dan kita sampai di Paguh Muar. Selepas itu, selepas bermalam di Paguh Muar, hari inilah kemuncaknya bila pasukan ini tiba di Melaka dengan kehadiran peserta ekspedisi 60 orang bersama kru lebih kurang 100 orang. Terima kasih Datuk dan kita harapkan dengan adanya ekspedisi ini dapat memberikan banyak manfaat khususnya kepada rakyat Malaysia keseluruhannya. Dan seperti yang dapat sudah disaksikan, inilah acara yang sedang berlangsung di bangunan Istana Kesultanan Melaka dan kita harapkan ianya merupakan salah satu untuk kita menarik pelancong datang ke Melaka. Dengan itu sekian laporan Samad Majid dari Istana Kesultanan Melaka, kembali kepada rakan sekerja di studio.